Warahmatullahi wabarakatuh. Puan-puan yang saya hormati, selamat datang ke Cita, dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Dr. Azhar Ibrahim dan juga para panitia Cita kerana mengundang saya untuk mempengerusikan majlis hari ini, iaitu ceramah yang akan diberikan oleh seorang tokoh intelektual Singapura yang tak asing lagi buat kita, yaitu Tuan Haji Ma'ruf Saleh, yang merupakan mantan Presiden Majlis Ugama Islam Singapura, dan juga pada masa yang sama seorang peneliti dan juga penulis, dan tulisan-tulisan beliau banyak tersebar di media, di berita harian dan majalah-majalah, dan sudah juga diterbitkan sebagai sebuah buku tambah minda yang mengamati perkembangan Islam semasa. Jadi beliau juga seorang tokoh aktivis Islam yang tidak asing lagi, sudah bergiat di Singapura semenjak tahun 70-an lagi, di dalam berbagai organisasi Islam dan juga budaya. Dan izinkan saya memanggilnya cikgu saja, seperti yang ramai yang akrab memanggilnya sebagai Cikgu Ma'ruf. Panggil Tok Syekh lah. Beliau akan memberikan ceramah mengenai budaya Melayu dan perspektif agama, satu pemerhatian. Saya tidak akan mengantisipasi apa yang akan dibicarakan oleh Cikgu Ma'ruf, tapi sekadar mungkin saya memberi sedikit pengamatan saya mengenai isu agama dan budaya ini. Ianya sebenarnya isu ini sebenarnya sesuatu yang sering berlegar ya di ruang umum, di ruang publik, dan saya rasa muncul di zaman moden ini sebagai sebuah problematik. Kalau kita lihat di dalam zaman klasikal Islam dulu, ini tidak menjadi satu persoalan utama kerana pertautan antara agama dan budaya itu memang diiktiraf. Sebagai contoh, kita lihat kalau di dalam bidang fikih itu sendiri, uruf atau budaya itu diterima pakai sebagai salah satu sumber untuk menentukan hukum Islam, dan budaya Arab dan Islam itu sering disebatikan. Jikapun ada kesedaran akan perbezaan antara agama dengan budaya ini muncul mungkin di kawasan-kawasan luar Arab apabila mereka menerima Islam, dan juga di kalangan wilayah yang ditakluk oleh Empire Islam. Dan itu juga menimbulkan persoalan kerana kuatnya hegemoni kebudayaan Arab itu ya. Jadi di luar kawasan Arab itu mereka mula memikirkan pertautan antara agama dengan budaya mereka sendiri dengan kedatangan Islam. Dan pada zaman moden itu juga saya rasa persoalan ini menjadi lebih getir dengan munculnya dua faktor, iaitu pertama paradigma orientalis yang melihat isu periferi dengan center, di mana negara Arab itu dilihat sebagai center Islam dan periferinya di luarnya itu dilihat sebagai kawasan yang kurang Islamnya. Jadi maka ada juga pertembungan di situ, di mana segalanya yang muncul dari Arab itu dilihat sebagai sebati dengan Islam dan yang lain harus diislamkan. Dan juga kedua, gerakan pemurnian agama itu dengan persoalan mencari otentisitas ataupun asal ya dalam bahasa Arab. Dan perdebatan ini menjadi sebahagian daripada wilayah pemikiran Islam moden hingga sekarang, di mana kita melihat ada tiga posisi utama. Yang pertama, budaya dan agama itu dua wilayah yang berbeza, dan yang kedua, dua wilayah agama dan budaya itu dua wilayah yang bertentangan, dan yang ketiga itu dua wilayah yang boleh disebatikan. Saya tidak pasti di mana posisi Cikgu Ma'ruf di dalam hal ini, dan di sini saya ingin mengundangnya untuk memberi ceramahnya dan untuk memberi beberapa perspektif yang mungkin kita boleh kemudian ajukan beliau beberapa soalan dan juga komentar mengenai perspektif beliau supaya wacana hari ini menjadi lebih semarak lagi, insyaAllah. Silakan. Terima kasih Imran dan hadirin yang dihormati sekalian. Tajuk yang saya pilih untuk dibincangkan pagi ini adalah budaya Melayu dan perspektif agama, satu pemerhatian. Saya katakan satu pemerhatian yang saya nampak sahaja, ya. Tak sempat untuk membuat kajian-kajian. Ini pun banyaklah sebenarnya kajian dari luar. Jadi mungkin dah banyak kajian
berapa. Jadi saya nak tambah bahagian yang kurang. Tesis saya sih mudah saja. Ya. Saya melihat dalam konteks Singapura terutamanya, orang Melayu masih berpegang pada agama Islam. Dan agama Islam ini memberikan satu kesediaan yang baik dengan satu nilai yang boleh mendasari atau menopang pembangunan budaya orang Melayu untuk menjadi satu budaya yang kuat. Sayangnya, kelebihan yang ada pada agama itu nampaknya kurang dimanfaatkan. Akibatnya kita berada dalam keadaan yang tercari-cari dalam usaha membina satu budaya yang kuat. Dan ini digambarkan dengan masalah yang sampai hari ini tanpa satu penghuraian yang bulat terhadap masalah-masalah harian yang kita hadapi. Dan mungkin ada banyak sebab mengapa perkara ini berlaku, tapi saya akan memberi satu tumpuan. Satu dari antaranya ialah kerana pengabaian tradisi keintelekan Islam. Jadi kerana pengabaian itu, kita kehilangan alat yang kuat yang boleh menopang pembangunan budaya Melayu yang kuat. Sebaliknya, kita terperangkap dengan premis yang datang dari luar, yang sebenarnya kita sendiri secara tidak sedar ingin menyanggah, tapi telah kita masukkan. Jadi akhirnya kita berhadapan dengan natijah seperti yang kita hadapi. Setiap kali ada masalah, setiap kali kita cari penghuraian itu tidak dapat menyelesaikan masalah. Jadi itu saripati pada apa yang akan saya bincangkan pada pagi ini. Budaya, kalau kita lihat, banyak sekali pengertiannya. Tapi kalau kita dapat memberikan fokus, saya pikir dia tidak lari daripada pengertian yang dasar, merangkum keseluruhan corak kelakuan, kesenian, kepercayaan, lembaga dan segala hasil kerja dan pemikiran insan, dan biasanya merupakan sikap dan kelakuan yang paling menonjol yang menjadi gambaran ciri atau corak fungsional sesuatu kelompok atau organisasi. Bagi pembentangan ini, saya lebih akan memberikan tumpuan kepada makna budaya seperti yang saya sampaikan di sini. Bagi saya, secara umum budaya itu adalah hasil ciptaan insan, ya, hasil ciptaan insan dalam usaha menyesuaikan diri berhadapan dengan sekitarnya. Jadi setiap hari kita berhadapan dengan sekitaran yang ada, dan bagaimana kita berusaha untuk menghadapi. Kita mencipta, dan daripada kreativiti atau daya usaha itu kita guna pakai dalam kehidupan menuju ke arah wujudnya kebahagiaan dan kesejahteraan. Dan bila katakan kesejahteraan itu harus merangkum kedua-dua aspek kebendaan dan spiritual atau kerohanian. Jadi berdasarkan tarifan ringkas itu, secara umum ada 3 perkara yang harus kita ingat, bahawa budaya itu adalah ciptaan insan. Jadi agama Islam khususnya bukan budaya. Kemudian yang kita katakan budaya harus merupakan gabungan aspek antara kebendaan dan kerohanian. Jadi kalau kita melihat budaya, kita tidak boleh melihat apa yang kita nampak saja dalam bentuk artifaknya sahaja, tapi harus juga kita tahu dalam bentuk artifaknya. Yang ketiga, ini yang saya rasa sangat penting, ialah mesti ada nilai yang menopangnya, nilai yang mendasarinya. Jadi nilai inilah yang menentukan sama ada budaya itu kuat atau budaya itu lemah. Yang dikatakan budaya yang kuat ialah budaya yang punya nilai-nilai murni, abadi, dan dapat memberikan kesejahteraan. Manakala nilai-nilai yang tidak kuat akan menghasilkan budaya, tapi budaya itu tidak dapat bertahan lama. Ya.
di sinilah saya ingin menekankan bahawa sebagai Muslim, sebagai orang yang beragama Islam, orang Melayu di Singapura ini, sama ada kita senang atau tidak, mendapati bahawa agama Islam paling kuat mempengaruhi kehidupan mereka. Walaupun kita juga akui dalam kehidupan harian ini masih ada sisa-sisa pengaruh kejayaan animisme dan agama Hindu. Ini tidak dapat kita elakkan, kerana kalau kita melihat sejarah, ya, sejarah kehidupan orang-orang Melayu itu sendiri menghadapi tahap-tahap, ya, daripada kehidupan yang dipengaruhi oleh animisme kepada agama Hindu dan sebagainya. Dan dalam situasi mutakhir pula kita dapati satu lagi usaha yang satu lagi ciri yang mencorakkan budaya kita ialah pengaruh Barat. Pengaruh Barat ini sudah datang dari sejak zaman penjajahan atau kolonialisme, dan kemudian ya sekarang ini dalam bentuk globalisasi. Jadi budaya Barat ini juga mempengaruhi, mendominasi. Jadi sama ada nilai Barat boleh mengikis pegangan agama orang-orang Melayu bergantung kepada dua faktor. Sejauh mana kuatnya orang Melayu mempertahankan agamanya, dan kedua, sejauh mana kuatnya pengaruh Barat mengenakan tekanan dalam kehidupan orang Melayu. Yang penting di sini untuk kita faham ialah kita memainkan peran yang penting dalam menentukan apakah nilai-nilai budaya yang hendak kita pertahankan itu kita sendiri yang mempunyai kuasa menentukannya di sebalik tekanan-tekanan yang ada, sama ada dari sisa-sisa tinggalan warisan yang lama ataupun dengan adanya kehadiran faktor baru dalam bentuk pengaruh Barat. Orang tepuk dada tanya selera lah. Ya. Kalau kita sengaja untuk menerima Barat atau lebih menerima Barat, maknanya kita lebih bersedia untuk melemahkan pegangan-pegangan agama yang akan menyebabkan budaya kita lebih dipengaruhi oleh Barat. Satu lagi saya ingin terangkan di sini bahawa Islam sudah menunjukkan bukti memainkan peranan yang besar dalam memberikan transformasi budaya Melayu. Nah, ini saya petik daripada buku yang ditulis oleh Syed Muhammad Nakib Al-Attas. Ya, kalau kita baca buku, dia antara buku yang terbaik yang menganalisis terhadap pengaruh awal Islam. Ya. Misalnya contoh-contoh yang diberikan oleh beliau dalam bukunya adalah adanya pengakuan kepada wewenang ataupun otoriti yang disahkan tradisi. Misalnya wahyu, kerasulan dan ulama. Ya. Kesadaran baru tentang pentarafan dan darjat. Kaumnya sebelum Islam, apa yang difahamkan dengan status darjat dan sebagainya adalah berbeza, dan kesadarannya lebih diketahui. Kemudian tundukkan kepada tradisi mengikut maksud yang difahamkan oleh agama. Jadi dalam pengertian yang diberikan oleh Islam, tradisi adalah hubungan insan dengan prinsip-prinsip agama. Tradisi bukan semestinya sesuatu yang lama, yang berlaku dahulu. Jadi Islam memberikan penjelasan. Ya, jadi kalau kita untuk tradisi, Islam menggariskan ia mestilah ada kena-mengena dengan sesuatu yang dianjurkan agama, bukan semestinya sesuatu yang lama. Kemudian penghormatan kepada ortodoksi. Kemudian lahirnya disiplin bagi pembelajaran dan penyebaran ilmu. Kalau sebelum datang Islam kita melihat sebagai contoh, agama adalah monopoli golongan agama sahaja. Tetapi Islam telah mendemokrasikan pengertian pembelajaran ilmu, termasuk ilmu agama, di mana semua orang mempunyai kepentingan sendiri
untuk mempertahankan kesucian agamanya. So dalam Islam dikatakan apa yang dilakukan oleh seorang itu, walau sekecil atom sekalipun, dia akan bertanggung jawab terhadapnya, dan bukan harus berdasarkan kepatuhan kepada apa yang diarahkan oleh orang lain. Kemudian satu lagi ialah penerimaan kepada type atau jenis insan dalam masyarakat Melayu hingga hari ini. Baik-baik kita, bagaimana bagusnya kita, bagaimana kedudukan tinggi kita, bagaimana pelajarnya kita, bagaimana besarnya kuasa politik kita, kalau dia dicemarkan dengan satu uraian bahawa orang ini tidak rajin beribadah, akan terjejas kedudukannya. Jadi ini satu type yang berlaku akibat kedatangan Islam. Dan kerana itulah kita melihat politik Melayu sangat berlegar di sekitar Islam dengan bukan Islam, dan ia berlaku di mana-mana saja. Walaupun sesama Islam, kemudian ada juga penjenisan Islam mana yang lebih diterima berbanding dengan Islam lain. Jadi ini adalah satu pengaruh yang diberikan yang kedatangan Islam, membuat satu transformasi. Kemudian apabila saya mengatakan ada 3 unsur yang memperkuat budaya, 3 unsur itu ialah ajaran tauhid, budaya ilmu, kemudian gagasan hablum minallah dan hablum minan nas. Hablum minallah ini ialah vertical relation, hubungan menegak antara insan dengan Allah, antara makhluk dengan Khalik. Manakala hablum minan nas adalah hubungan horizontal. Horizontal ini adalah hubungan antara insan dengan insan dan alam sekitarnya. Mari saya terangkan lebih jelas. Ajaran tauhid ini fokusnya ialah menjadikan kebenaran yang mutlak itu pangkal segala perlakuan. Yang dikatakan kebenaran yang mutlak ini ialah kebenaran yang tidak bergantung kepada masa atau keadaan atau kedudukan atau ism-ism yang ada. Jadi ia benar pada hari ini, ia benar semalam, ia benar esok. Ia benar dalam keadaan kita sendirian, dan ia benar dalam keadaan kita bersosial. Ia benar kerana kita seorang Muslim, dan ia benar kerana kita seorang insan sejagat. Jadi itu yang dimaksudkan dengan kebenaran yang mutlak. Jadi kebenaran yang mutlak ini dalam konsep tauhid membolehkan insan mempertahankan satu kebenaran tunggal, satu kebenaran tunggal yang tidak tertakluk pada sebarang masa dan suasana. Jadi artinya ia mencetuskan keberanian. Kalau kita seorang seniman yang ingin berkarya, kita percaya kepada satu kebenaran yang mutlak, kita akan mendasarkan segala karya atau kreativiti kita kepada kebenaran yang tunggal ini. Jadi kita tidak perlu khawatir, ya. Bukanlah maknanya kita sekadar sembrono saja, tapi artinya ada nilai yang kuat yang kita jadikan sandaran, yang membolehkan kita berani menghasilkan karya-karya kerana yakin karya yang kita hasilkan tadi akan membawa manfaat tanpa batasan masa dan suasana. Tanpa batasan masa dan suasana ini membawa satu unsur budaya yang kuat, yaitu unsur keabadian. Jadi ianya baik hari ini, ia akan baik juga hari esok dan seterusnya. Jadi ini yang ditekankan dalam ajaran tauhid. Ya. Maknanya yang kedua, budaya. Teras kepada pengajaran Islam yang menjadi nilai kuat kepada pembinaan budaya sekiranya dipakai ialah budaya ilmu. Dan ini adalah senarai yang boleh kita lihat
dari ayat-ayat Al-Quran dan juga dari hadis-hadis Nabi. Pertama, menghormati akal, menggunakan akal bagi memeriksa dan memikirkan keadaan alam. Jadi dalam Islam banyak sekali ayat-ayat yang memerintahkan manusia supaya menggunakan akal, memeriksa, memikirkan keadaan alam. Karena segala-gala sesuatu yang dilihat dalam situasi alam sekarang, akan datang, kemarin dan sebagainya, ada tanda-tanda kebesaran Allah. Yang kedua, Islam menuntut supaya setiap orang, lelaki atau perempuan, menjadikan pencarian ilmu itu satu kewajiban. Jadi ini satu lagi. Yang ketiga, Islam melarang untuk seorang itu bertaklid sebelum menerima sesuatu. Bertaklid ini maknanya bertaklid buta, maknanya mengikut secara membuta tuli, ya, sebelum menerima sesuatu. Artinya sesuatu yang akan diterima, yang akan dihidupkan, yang akan dihayati, yang akan dikembangkan, haruslah sesuatu yang benar-benar telah ditapis dan difaham di mana letak kebenarannya. Kerana Islam memerintahkan supaya diperiksa kebenaran, ya, walau dari sumber mana sekalipun. Jadi kebenaran itu adalah sesuatu yang sifatnya universal, sifatnya sejagat. Dia boleh datang pada masyarakat dahulu, dia boleh datang pada masyarakat akan datang, dia boleh datang dari orang-orang bukan Islam sendiri. Selagi keperluan ada untuk menentukan kebenaran, diperintahkan supaya periksa kebenaran. Artinya tidak boleh dalam Islam kita melakukan sesuatu yang kita sendiri tidak yakin, apalagi yang kita tidak tahu. Ayat Al-Quran misalnya menerangkan, ya, janganlah kamu begitu sesuatu yang kamu tidak punya pengetahuan terhadapnya, karena sungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati itu semua akan ditanya. Kemudian Islam juga menggemarkan insan mengembara, to travel, ya, merantau dengan tujuan untuk menjalin silaturahim dan saling bertukaran pengetahuan, pandangan dan perasaan. Artinya kalau ini satu perintah ini adalah munasabah. Kalau ada fungsi untuk manusia menjalin hubungan berbaik-baik, bukan saja berbaik-baik dari segi hubungan tidak berperang, tapi berbaik sangka, mengambil pengajaran-pengajaran terbaik, mengambil kebenaran terbaik dari setiap orang atau insan yang ditembungnya. Kemudian Islam menganjurkan supaya insan mencari reda Allah. Apa yang dikehendaki dalam setiap usaha tadi adalah mencari reda Allah, to seek the pleasure of Allah. Allah menerima, itulah. Jadi dalam hal ini semua yang ada yang dijadikan Allah adalah nikmat yang boleh dimanfaatkan oleh manusia, sama ada mempergunakan hak-haknya atas keduniaan dalam kepimpinan dan agama. Jadi ini satu lagi teras yang menjadi nilai sekiranya dipakai akan menguatkan pembangunan budaya. Dan unsur ketiga yang saya sebut tadi, hablum minallah dan hablum minan nas. Hablum minallah seperti yang saya katakan adalah hubungan insan dengan Allah. Dalam menjalin hubungan hablum minallah ini, Islam menentukan satu prinsip yang mudah. Jangan buat kecuali yang diperintahkan. Artinya dalam berhubung dengan Allah, orang hanya melakukan sesuatu yang diperintahkan. Jadi jangan memandai-mandai, ya. Soalnya sangat terbatas dan sangat sedikit. Tapi dalam hubungan hablum minan nas antara manusia dengan manusia atau manusia dengan alam,
prinsipnya ialah lakukan segala yang kamu mampu kecuali yang dilarang. Do whatever is possible unless it is forbidden. Jadi kalau kita melihat prinsip ini memberikan manusia yang memaham prinsip ajaran Islam suatu keterbukaan yang sangat luar biasa, yang sangat luas. Artinya seorang Muslim boleh mengambil apa sahaja dari sumber manapun, menirunya, mengasimilasikannya, menyerapkannya selagi ia tidak dilarang. Boleh tak orang Islam main bola sepak? Boleh tak orang Islam berdrama? Boleh tak orang Islam mencipta suatu kaedah baru bagi menangani kepelbagaian masalah kehidupan yang hadapi? Mestikah orang Islam hanya meniru orang Arab? Tidak bolehkah orang Islam meniru orang Cina? Semua ini selagi ia merupakan hablum minan nas, manusia bebas menentukan selagi ia tidak larang. Oh, kalau kita menjalani program-program yang terlalu bercorak hiburan, kita akan membuang masa, kita akan berleka-leka, kita akan menyusun seni kata yang menghayalkan. Yang salah di sini ialah membuang masa. Yang salah di sini ialah menghasilkan karya-karya yang menghayalkan. Yang salah di sini ialah mengutarakan falsafah-falsafah yang mengajak orang kepada kebejatan moral. Ini dilarang. Selagi yang ini tidak dilakukan, orang Islam boleh melaksanakan apa sahaja yang dikehendaki. Dan ingat, bila kita melakukan sesuatu sebagai satu cara kita menangani cabaran-cabaran datang sekitar kita, ini adalah budaya. Maksudnya dalam berbudaya, orang Islam yang berpegang kepada prinsip atau nilai yang diketengahkan oleh agama Islam boleh bebas menjadi manusia yang paling berbudaya dalam kehidupannya. Dan budaya yang dibangunkan adalah budaya. Sayangnya perkara-perkara ini kadang-kadang tidak berada dalam pemikiran kebanyakan kita dan tidak diketengahkan oleh orang-orang yang selayaknya, yang kita sebut sebagai pejuang-pejuang budaya. Mungkin proses pemahaman dan pengalaman tidak mendukung kepada usaha ini dibuat dalam bentuk yang bersepadan demikian. Jadi kerana kita sentiasa berhadapan dengan cabaran-cabaran baru, sedangkan kita tidak dapat mengenengahkan suatu keburaian berdasarkan pembangunan satu budaya yang boleh memberikan penguraian yang tuntas atau yang kuat kepada masalah-masalah itu, kita sentiasa berhadapan dengan proses bagaimana apa yang kita lakukan itu sentiasa tidak konsisten, sentiasa bertukar, sentiasa menimbulkan pertanyaan-pertanyaan kepada diri sendiri. Dan inilah yang
disebut banyak penulis tentang berlakunya situasi kelesuan moral dan spiritual di kalangan Muslim. Mereka berbangga bahawa mereka menjadi pegawai Islam dan mereka percaya Islam mempunyai segala-gala untuk menjawab permasalahan semasa, tetapi mereka tidak dapat menghidupkannya. Dan kerana itu mereka sentiasa berada dalam situasi untuk mencari punca. Dan seperti yang saya katakan, fokus yang ingin saya terangkan di sini ialah antara punca utamanya ialah pengabaian pada tradisi keintelekan Islam. Kerana kita mengabaikannya, kesannya kita kehilangan satu alat dan pandangan mendalam yang asas untuk mengemukakan uraian holistik kepada masalah mutakhir yang kita hadapi. Jadi orang Melayu, saya fikir sebagai pemeluk agama Islam, tidak terlepas daripada ditempiasi oleh gejala ini. Jadi akibat daripada pengabaian tradisi keintelekan Islam itu ada beberapa hal yang berlaku. Satunya, hilang alat utama untuk membina budaya yang kuat. Jadi bila kita berusaha untuk membangunkan budaya, kita tidak pasti budaya mana yang hendak kita bangunkan. Kita melihat orang membangunkan seni tari, kita pun membangunkan seni tari. Tapi apa dasar untuk membangunkan seni tari? Jadi akhirnya kita sendiri dalam keadaan terpikir. Ingat jangan salah faham. Saya tidak mengatakan jangan membangunkan seni tari. Apa yang saya katakan ialah seni tari dibangunkan ada nilai yang mendasar. Kenapa tarian Melayu banyak yang lemah lembut? Mesti ada sebabnya, mesti ada alasannya, mesti ada nilainya. Sebab kehidupan orang Melayu yang sangat peka dengan keperluan berlemah lembut, berbudi bahasa. Dan suasana kehidupan orang Melayu dipengaruhi oleh kebiasaan-kebiasaan lamanya dan sebagainya adalah kerana agamanya. Saudara pernah dengar Coca-Cola culture? Bayangkan, cuba kita bayangkan seorang wanita Melayu minum Coca-Cola dengan berpakaian baju kurung yang lengkap, berjilbab rapi, duduk berselimpuh. Coca-Cola dituangkan dalam cawan berpiring. Saudara bayangkan, it's definitely a mismatch, kan? Minum Coca-Cola mestilah dengan berdiri, dengan meneguk dari tin atau dari botol. Dan untuk itu takkanlah nak pakai baju kurung, takkan dengan pakaian jilbab, pakai slack atau jean, pakai t-shirt yang ketat, rambut mesti menggerbang, baru kata kena cara minumnya dan gaya berpakaian. Jadi minum Coca-Cola perkara biasa, tetapi nilai untuk minum Coca-Cola itu membuat satu perubahan kepada seluruh perwajahan kita. Itu hanya satu contoh kecil yang ingin saya tunjukkan bahawa suatu jenis budaya yang ditunjukkan, dipamerkan sebenarnya harus ada satu trust atau nilai yang